Sindiket pengedaran dadah dikenali geng Saddam lumpuh selepas 8 anggotanya dicekup polis. Serbuan dijalankan di sebuah rumah di ujung Batu Butterworth, Pulau Pinang pada Khamis lalu. 5 lelaki tempatan dan 3 warga Rohingya ditahan. Turut dirampas 4 kilogram dadah dan kira-kira 1.5 kilogram syabu, kesemua bernilai hampir RM100,000. 8 kenderaan disita termasuk barang kemas dan wang tunai hampir RM19,000. Dengan tertangkapnya kumpulan ini, pihak polis mensyaki bahawa kita berjaya melumpuhkan satu lagi sindiket pengedaran dadah yang bergerak di kawasan seberang perai utara dan seberang perai tengah, termasuk juga seberang perai selatan. Kesemua suspek di reman seminggu.